anjuran dalam berzikir dalam setiap keadaan. Dalam keadaan apapun juga. Uh, menaiki kendaraan uh, digalakan untuk berzikir. Saat bekerja, uh, baginda Rasulullah SAW ketika bekerja membangun Masjid An Nabawi uh, sambil Ar-Rajaz membacakan syair-syair dan qasidah-qasidah. Allahumma la aisha illa aishul akhirah farhamil ansar wal muhajirah Ya Allah tiada kehidupan kecuali kehidupan di akhirat rahmati kepada kaum ansar dan kaum muhajirin itu apa nak yang membangkitkan semangat Allahumma mulai isyadla isyul aish akhir sambil beker, sambil bekerja Allahumma la <tuh> la <tuh> anta mahtadinna Wala walla wala wallad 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 Innal ula qad bagaw alayna uh, fa in al fitnata abaina uh, kaum muslimin mengatakan ya Allah kalau bukan karena engkau maka kami tak ada mendapatkan hidayah kalau bukan karena engkau kami tak tahu salat kami tak tahu bersedekah Sesungguhnya ramai daripada musuh ini sedang berusaha untuk mendatangkan fitnah penyanyi peperangan ingin memerangi kepada kami. Kalau mereka berkehendak perkara yang tak baik, kami tak mau perkara yang tak baik itu. Nabi angkat suara, "Abaina, abaina, kami tak mau, kami tak mau." Bila itu? Saat bekerja. Faham dong, ketika bangun masjid dia beliau sambil apa namanya? memberikan semangat dengan bait-bait syair dan juga zikir. Ketika membangun parit dalam peperangan khandak pun juga demikian. Wahakata digalakkan berzikir dalam setiap keadaan. Walihata dalam hadis ini dinyatakan baginda Rasulullah berzikir dalam setiap keadaan. <coughs> Dan ibadah yang paling mudah untuk dilakukan adalah zikir. Tak perlu ada syarat-syarat uh, sah atau tidaknya adabnya memang adalah tapi ibadah-ibadah yang lain ada syaratnya yang kalau tak terpenuhi syarat tak sah itu ibadah salat tak sah kalau tak berwudu tak sah kalau tidak ada rukuk tidak ada sujud tidak ada tidak terpenuhi rukunnya puasa pun juga begitu haji pun juga begitu zakat pun juga tak sah kalau tak terpenuhi syaratnya tapi zikir nak berzikir dalam keadaan wudu silakan dalam keadaan tidak berwuduk silakan. Dalam keadaan hadas besar pun silakan. Dalam keadaan haid silakan. Dalam keadaan nifas silakan. Nak berzikir berdiri, duduk, berbaring, berjalan, berlari. Tengah exercise kita ada walkman kat sini, kan? Dalam setiap keadaan diperbolehkan untuk berzikir. Ya, memang perlu adabnya ada berzikir uh, menghadap kiblat dalam keadaan berwudu kena khusyuk paham makna uh, itu adabnya tapi secara umumnya berzikir dalam setiap keadaan diperbolehkan kalau dalam bilik air macam mana di dalam hati saja jangan dengan lisan faham dong hada anjuran untuk berzikir dalam setiap keadaan nah. Sehingga seorang yang berzikir dalam keadaan-keadaan tertentu akan dilindungi oleh Allah taala apa yang dihasilkan pada keadaan tersebut. Yang makan dengan berzikir akan dapat berkat makan pada tubuh badannya untuk beramal yang baik. Yang masuk rumah berzikir rumahnya akan berkat. Yang uh, bersama dengan istrinya kalau dimulai dengan zikir maka pun akan diberi berkat. Ya subhanallah akan terselamat daripada perkara yang tak baik karena zikirnya tadi yang kalau tak berzikir mungkin perkara tak baik pun akan kena kepada dirinya. Makan kalau tak berzikir tak ada berkat kepada makanannya. Syaitan akan temankan dia. Masuk rumah tak berzikir syaitan temankan kepada dia sehingga rumahnya tak berkat. Bersama dengan pasangannya kalau tidak berzikir pun akan juga mendapat kesan daripada bahaya syaitan wa fil amwali wal Aulad. Allah berfirman dalam Al-Quran tentang bagaimana syaitan akan ikut bersama dengan manusia Fil amwal dalam harta yakni cari rezeki makan minum dan lainnya wal aulad dan juga anak-anak macam mana syaitan boleh bersama bersama dengan manusia dengan anak-anak ketika seorang mendekati istrinya kalau tidak berzikir silap-silap syaitan uh, lebih dahulu menjadi sebab keburukan bagi hasil yang didapat daripada per, uh, daripada uh, hubungan tersebut kalau tidak di Uh, apa dimulai dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayamdam hadza anjuran untuk berzikir dalam setiap keadaan. Gerak. Bab tentang doa ketika hendak tidur dan bangun tidur. Bab tentang doa ketika hendak tidur dan bangun tidur. Wabihi lahi gal an Hudzaifah wa Abi Dzarr radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi sallama idza awa ila firashihi Qala bismika Allahumma ahya wa amut wa idza istayqadha qala alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur rawahu al-Bukhari dari dari Hudzaifah dan Abu Dzar radhiyallahu anhuma berkata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hendak tidur beliau membaca bismika Allahumma ahya wa amut yang berarti dengan namamu wahai Allah aku hidup dan aku mati dan bila bangun beliau membaca alhamdulillahillazi hada alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur yang berarti segala puji bagi Allah yang menghidupkan kami kembali setelah ia mematikan kami dan hanya kepadanya kami kembali riwayat bukhari aywa hada doa ketika hendak uh, tidur oleh sebab itu dia katakan annaumu akhul maut tidur itu saudaranya mati disebabkan oleh kerana orang tidur tak sedar tak tahu apa yang berlaku kepadanya seperti, seperti halnya orang mati yang tak boleh berbuat apa-apa kalau sudah wafat. Orang tidur pun demikian. makanya digambarkan di sini subhanakallahumma ahya wa amut. Ya Allah dengan nama engkau, dengan namamu aku hidup dan aku mati. Maksudnya aku bangun dan aku tidur. Tapi dikiaskan di sini dengan ahya hidup yang ia simbol kepada bangun, amud, mati, yang masukan adalah uh, tidur. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah mematikan nyawa yang tiba ajalnya dan mematikan nyawa yang belum tiba ajalnya. Maksudnya tidur. Coba so, dikatakan wafat, mati juga sebab orang tidur itu. Berhampiran keadaannya uh, seperti orang mati. Faham Hemtom terkadang orang ini uh, apa itu uh, uh, ada koneksi dengan orang yang sudah meninggal dunia melalui tidurnya, melalui uh, tidurnya. Al-Zaman sendiri Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda dalam peperangan al-Yamama. Ada seorang syahid dalam peperangan itu. Kemudian ada seorang lagi curi dia punya baju perang. Baju perangnya dicuri. Ada orang lain mimpi yang curi baju perang aku fulan bin fulan. Yang syahid itu bagi tahu. Bagi tahu kepada yang hidup melalui mimpi. Melalui mimpi. Siasat-siasat betul yang curi itu yang diberitahu. Gala lima Ibn Kathir ada menyebutkan tentang dua orang sahabat Nabi. Dia best friend, Wah, kawan rapat. Mereka berjanji satu dengan yang lain. Siapa dulu pergi, ambil tahu keadaan yang sudah pergi. Kod mungkin perlu didoakan, oh wala, ada hal-hal yang perlu diselesaikan. Dua orang. Satu meninggal dunia. Setelah sekian lama, bermimpi. Dalam mimpinya dilihat yang sudah wafat ini ada macam kesan calar pada pada anggota badannya. Kemudian ditanya, "Apa yang berlaku kepada engkau?" Katanya, "Yang lain Allah sudah maafkan. Lalu apa kesan calar itu?" Katanya, "Aku ada hutang kepada aku punya jiran orang Yahudi. Aku sudah siapkan duit untuk bayar, cuman cuma belum sempat nak bayar. Duit itu aku simpan di rumah." bagi tahu di mana dia simpan tu duit. Engkau tolong ambil dari rumahku dan bagi bayarkan kepada si Yahudi tadi. Dan dia berkata, di rumahku sekarang ini ada anak aku yang bungsu, sakit. Dan dia pun akan wafat juga. Beberapa waktu yang lalu juga di rumahku kucing mati. Kucing mati orang kubur tahu. Apa cerita ini cerita kubur nih? Ah, memang ceritanya macam tu, bukan saya reka-reka cerita itu. Memang dah macam tu ceritanya dan itu faktanya. Katanya jangan engkau kira kita yang sudah mati ni tak tahu apa yang kau buat. Nah, keluarganya lah maksudnya. Esok hari dia pergi ke rumah kawannya, disambut oleh anak-anaknya. Dia minta izin pergi satu tempat yang dia tunjuk dalam mimpinya dia simpan tu duit. Di tempat yang sama dia jumpa duit. Jumlahnya macam pun sebiji macam mana dia kata. Dia pergi kepada si Yahudi jiran. Ditanya macam mana kau berjiran dengan temanku si Fulan tu. Dia orangnya baik. Hanya dia ada hutang kepada aku dia tak bayar. Berapa jumlahnya? Sebiji macam mana dibagi tahu dalam mimpinya. Hah? Dibayarkan hutangnya. Tanya kepada ahli keluarganya, apa yang berlaku di sini? Gal, ya, Tempoh hari ada kucing mati Dia dah tahu dah Dan didapati Anak bungsunya Sakit Cuma dia ketika uh, melihat Anak bungsu sahabatnya sakit uh, Dia berpesan kepada Adik-beradiknya kau jaga kau punya adik ini Tak diberitahu kalau dia akan mati Faham <tuh> Tom Oleh itu Uh, apa itu uh, uh, tempat yang menjadi salah satu tempat yang menjadi perhubungan antara uh, orang yang hidup dan orang yang mati adalah melalui uh, melalui, melalui tidur, melalui mimpi.